Zam, Abi dan Umi dah ada di kafe ni. Zam, selesaikan dulu kerja ya. Kami tunggu. Zamri? Sayang! Hey. Tak sangka jumpa dengan saya di sini. Jom, let's go on a date now that you're here. I kena jumpa orang lain. Dah tunggu dah, kerja. I'm sorry. Cepa, good morning. Hi. Good morning. It is good morning. Bas, mantap muka kena. Pagi lain pula. Okay, tak apa, bas. Yeah. Okay, hari ni ada klien datang nak jumpa bas. No. It's okay. We'll take it off. It's okay. Line them up. Wow. Yeah. You story me lah, bas. Kenapa macam overloaded? Betul happy tu pagi ni. Just happy. Why not? Salah eh? Ya? Cari Zamri ke? Zamri tak ada, dia keluar. I agent Zamri. I sebenarnya cari dia tapi dia tak ada kat rumah. Tak apalah, nanti I balik dulu. Sorry kacau. Tunggu.